in using more than a third. Unkula yoga years, months, days, seconds you spend. Kita berombak naik rumah. Nak pono. Ia lana tapai. Nariya solanu, mana? Baik kele, lalat kele, lala aman jadi macam ni. Ia nak kaman jadi. Kita tete. Kita lala main poch. Lebih jadi. Nau nerau bagai lala kaya pergi mana? Sorry. Mainun pon lagi. Sorry. Okay. Biar kita tanya apa dah. Mama biar kita pergi. Sendir. Sendir. Orang itu perancangan dah ni patuh. I love you. Kadis orang mutu kulupi.